Daging boleh bang bang. 80 sen. Ini ayam pagar? Ayam pagar pohon 7. Gajah 7. Saya 4. Oh. Yang hujung tu cenonge mah. Cenonge. Untuk ayam. Pelbagai inti lah. Tapi hari ni kita ada sardin dengan ayam black pepper. Eh sorry, sardin dengan kentang. Kentang dah habis? Boleh mak? Boleh tak? Baru nak belajar je.
student lah. Ex student. Mana dulu? Ya. Yeah. Mana dulu? Dekat sini je. Oh, dekat kan.
Daging 7, ayam 6. Ayam 6. Macam-macam ada bang. Cuma lampu lagi. RM6 lah. RM6. Haa, RM6. Kita boleh tengok YouTube. Dan ni jual air nama dia unit sikit. Kopi madu tiga. Dan ni I miss you. Bini rindu. Ni Milo takut bini. Saya pegang. Oh tak. Okay, bunga untuk sayang. Baik, biasa. Aku like it. Okay, ais padu empat. Ini teh hijau abang rasau. Ini teh ganda baik. Boleh ke tu? Kacang lah ni, merasa lho, nak kena. Baik, kacang lah, boleh makan, boleh rasa lah ni. Kacang lah, lima rasa lho, nak mana? Papali orang, papali.
Ya, ayam, ayam. Ah, tak apa, tak apa. Laku keras, tak apa. Tinggal satu lah. Haa, tinggal satu je. Ni, saja-saja buat konten ke apa? Lemak, udang, sama gantong. Nasi, lemak, kukus. Dah tunggu kali lah. Patut habis, kentut tinggi. Ya, betul. Kita je murah-murah ya. Lagi cepat habis. Allahuakbar. Bismillah kakak nak. Sajalah, terima kasih. Bye. Macam-macam jenis dah hari. Ya, Amerika tu pun dalam. Pun dalam lah. Tadi boleh balik lah. Awal boleh balik lah. Terima kasih lah. Buat sendiri ke? Buat sendiri lah. Ramai orang ni pun. Ayam masak hitam. Ha, ayam masak hitam. Ayam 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 madu. Ayam masak merah, ayam masak hitam. Ayam panggang madu. Ya. Ha, berapa kotak? 3 kotak 10 ringgit. 3 kotak 10 ringgit. Tak kena pay kamera lah. Dari mana ni? Dari Bonny import punya. Importnya, bukan kamera punya. Bukan kamera punya. Boleh lah abang nak makan. Bila stok lah. Haa. Oh, habis kau ni kau nak habis lah. Kalau pagi tadi banyak, satu van habis. Pagi ni kau utung lah. Tadi kat pasar lah. Tadi baling. Baling? Oh baling, jadi kat abang kau meletup lah. Baling tu, saya dah masuk dah. Baling. Ya.
ringgit, RM10. Haa, hidung. Hidung 14. Hidung 14. Dia murah sikit lah, Nod. Haa. Hidung berapa? 18. Tidak, sekilo 17, 16. Ada yang jual ambil kesempatan tu, dia jual 18. Haa, lemak kalau muda. Lemak kalau muda. Oh, naik petang ni kot. Haa, bawah petang ni. Bawah rekod pecah. Pecah rekod, sekilo 18. Haa, bawah 18. Haa. Yang tidak, yang tidak apa? Tidak, selalu 35, 25. Hak ni pelatang Bali. Pelatang Bali. Haa, sekilo 12. Ini bawah ni. Ah, bawah ni. Bawah ni sebenarnya. Bawah ni sepinya 10. Oh, banyak awak sekarang. Dapat dah bukan. Nasi lak bagus kena murah. Kena. Kalau kena mahal sampai 38. Nasi tu. Ke lah. Ha? Mana ah? Saya bawa lah. Layak kampung lah. Ya. Ni untuk pak. Masuk YouTube pak cik. Ha? Masuk YouTube. Masuk YouTube. Pinggan RM3. Dua pinggan RM5. Ni ulang-ulang kampung. Ada telur ni. Tinggal tak jenuh. Ni ada telur bang. Fuh dia tu. Oh, ada telur. Dia pregnant. Dia pregnant. Hari ni dia pregnant. Pregnant 3 ekor RM10. 3 RM10. Tak payah duk kecoh ke cari telur lah. Tak payah cari telur lah. Tak ni eh. Ni ada dah. 3 ekor RM10. Mana nak dapat? Tinggal lima. Ya saya lah. Ya bang. Okey bang. Murah-murah je bang kampung lah. Kampung ni lah, kampung. RM3.5 lah. Satu ikat RM2, RM3.5 lah. Satu jak apa ni? Ya? Satu jak apa ni? RM6 lah.